tadi bola bok kalah ke apa? Kenapa tadi? Memang. Ah, tu. Menang. Jangan buat. Kau tadi buat kalah eh. Kalah. Ah, kaki. Mata kaki masuk. Hei, masuk. Hai, nampak tangan dia. Dia jatuh. Eh, bola dah jatuh, bang. Eh, betul-betul sebab cikgu. Ayolah, main tempat demo. Dia kata, apa-apa. Ya Allah. Keputusan mutamat. Keputusan mutamat. Kita pijak.